Mulitaan ko niya. Hai, bersama kita dalam Lawak atau Koyak. Pengas. Jumpa lagi. Okay. Apa pengas minyak zaitun kan? Safi. Aduh, dia ni dah start dah awal-awal. Soalan pertama kau dah buat aku marah. Safi lah, Safi. Apa minyak zaitun? Mak saya suka. Mana pula tu? Itu kan ejaan lain tu. Oh, lain-lain. Abang Safi Sali. Player Malaysia dulu lah. Okay, ya, yeah, memang dulu. Okay, bukan okay. Sekarang. Oh, okay. Kenapa abang bersara awal, bang? Ronaldo pun main lagi. Aduh, kau ni. Tak power lah. Dah tak power. Sebab saya ada plan lain. Plan apa? Plan B. Lucu. Ni daripada botak eh. Dia yang bagi tahu saya soalan ni. Dia kata abang dulu ada buat bisnes nasi padang. Okay. Apa jadi bisnes tu? Gagal. Boleh tahan kau ni. Dia mula-mula alhamdulillah pas PKP tu, tahulah PKP semua kan. So itu masalah adalah. Masalah. Okey. Masalah abang saya tak nak tahu. Kalau kita tengok legend-legend lain kan, ada yang bersara dia jadi juri, MLM lah jadi juri GV lah. Kenapa abang daripada pro player tak jadi coach? Jadi pandit je. Coach dia pandai manage. Kau tak faham. Tak semua player yang nak jadi coach. Tak nak. Saya tak nak. Saya nak mencurahkan saya punya knowledge kat bahagian lain. Favorite striker kat Malaysia sekarang? Tak ada. Oh, abang paling bagus ni. Suka dia sendiri je. Yakin. Tak ada lah. Sebab local pemain kita, pemain tempatan kita tak dapat peluang beraksi. Untuk saya, untuk pilih pemain tempatan tak adalah. Semua tengok import, skor import semua. Macam mana kita nak bangga? Bukan anak Malaysia tak ada. Abang rasa bola Malaysia, Liga Malaysia ni best eh? Best. Okay, dari dulu dia ada improvement lah, ada kemeriahan. So bagus lah. Tengok stadium pun semakin cantik. Tak macam dulu. Sama-sama nantikan dan sokong Liga Malaysia demi Liga kita. Liga Super ada. JDT ada, Selangor, Kedah, Terengganu dan KL. So meriah. InsyaAllah tahun ni. Okay, itu dia. Apa tadi? Safi kan? Safi Salih.